Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Guys, saya nak ucapkan tahniah kepada Madani kerana berjaya memenangi dua-dua PRK di Johor yang baru berlangsung. So saya ucapkan tahniah, salam 2-0. Dan guys, saya nak bagi tahu, Madani ni adalah satu kerajaan yang orang kata kalau boleh dia kena menang semua. Kalau boleh. Dan saya akan terus menyokong kalau Madani terus menang. Tak kira lah menang kes Bong Mokhtar ke, menang kes Zahid ke, menang kes Cabul ke. Asalkan Madani terus menang, kami pun tak kisah. Dan teruskan menang, dan teruskan menang kluster-kluster mahkamah di di dalam BN dengan PH. Kami rakyat Malaysia akan terus menyokong dan kami akan pastikan bila sampai masanya kami pula rakyat Malaysia yang akan menang. Kan? Sekian.